Jadi sampailah masanya kita fikir bahawa kita tengok kepada undang-undang. Dulu kita cerita tentang perjalanan SPRM dan sebagainya. Sekarang kita fikir bahawa ada beberapa peraturan dalam undang-undang itu tak begitu kuat, tak memberi kuasa yang kuat kepada SPRM menjalankan penyiasatan dia. Salah satunya, I'm sorry lah to speak on the law on the screen, salah satunya ialah perkara Section 23. Section 23 ni dia menceritakan bahawa seorang pegawai jawatan, pegawai awam tidak boleh menyalahgunakan kuasa kedudukannya, tidak boleh menyalahgunakan kedudukannya sebagai so-and-so, sebagai menteri besar lah, sebagai menteri, sebagai executive member lah, untuk mendapat suapan rasuah. Dan dianggapkan bahawa seorang tu bila mempengerusikan mesyuarat, membuat keputusan yang mendapat keuntungan kepada dia, kepada keluarga dia, kepada suku syakat dia, itu dianggap sebagai rasuah di bawah Seksyen 23. Tetapi kita dapati bahawa kebanyakannya dia akan lari daripada Seksyen 23 tu dengan hanya keluar daripada syarikat, daripada mesyuarat, daripada majlis. Katalah menteri ke exco member ke nak mempengerusikan satu mesyuarat di mana anak dia, isteri dia telah tender dalam projek, suatu projek lah. Dia kata sorry, this is my nephew or my wife's sister, kalau kita lebih kurang saya minta special dikecualikan, saya keluar. So dia tinggalkan majlis. Jadi majlis tu dipengerusikan oleh somebody else. Lepas tu keputusan dibuat, akhirnya sama dia juga. Kita pun tahulah. Jadi benda ni memang betul berlaku. Jadi kita fikir harus kita ubah sikit. Jadi kita syorkan supaya kerajaan melihat tentang bagaimana untuk mendapatkan satu formula yang baru. Kita syorkan bahawa kita bila ada situasi sedemikian rupa, dia maka ditangguhkan perkara itu, dirujuk kepada perkara kuasa khas yang independen, yang memang bebas, dan itu yang kuasa khas layak membuat keputusan tak kira apa saja. Itu kita punya syok untuk kita mengatasi kelemahan yang terdapat dalam Seksyen 23. Itu satu. Dua, Seksyen 36. Seksyen 36 ni menyatakan bahawa mana-mana pegawai yang jawatannya lebih daripada Pesuruhan Jaya, dia boleh bila dia mensyaki apabila satu kes berlaku yang disiasat oleh SPRM bahawa terdapat seorang itu mempunyai harta yang begitu banyak, dia boleh keluarkan notis bersurat meminta dia mengisytiharkan di mana dia dapat harta. Di Malaysia ke, di luar negara ke, harta kekal ke, harta boleh alih ke, in other movable or immovable property, cash ke, saham ke, ataupun keluarga dia, suku sakat dia, dia boleh keluarkan notis kepada isteri dia, kepada menantu dia, you tell me where do you get this money. Dan ataupun kepada bank ataupun institusi kewangan, okay, we want you to tell us so and so punya harta money kena berbanyak-banyak, bila dia masukkan, bila dia transfer money dan seterusnya. All these things can be done through a written notice. Tetapi kelemahannya tu, dia mesti ada penyiasatan dulu terhadap seorang itu. Bila penyiasatan dijalankan dan terdapat information yang terhadap harta-harta itu, maka bolehlah dikeluarkan notis. Jadi kami memikir bahawa ini merupakan satu kelemahan juga, dan kita fikir, kita perlu cadangkan supaya kerajaan lihat tentang bagaimana nak memperkuatkan. Seperti undang-undang di Hong Kong, undang-undang di Hong Kong dia ada undang-undang peraturan yang serupa, tetapi dia tak memerlukan penyiasatan dulu. Dia dapat maklumat tentang seorang harta yang begitu banyak, living beyond the means, top, dia boleh keluarkan notis. Dan peraturannya mengatakan dia mesti jawab truthful, written answer
itulah dia kewangan. Dan kalau failure, dia akan dia punya hukuman. Ini dua section yang kita fikir harus dilihat semula. Dan kita fikir very strongly, sampailah masanya untuk memberi apa, mo'um kepada SPRM menjalankan penyiasatan dia. Walaupun menang tu ada, tapi dia tak begitu membantu SPRM. Jadi kita syor kepada kerajaan supaya kerajaan melihat, kepada PM khususnya, supaya PM meminta Jabatan Tukang Negara melihat. Kita panggil kesihatan tu, maksudnya ada orang syak tu macam mana? Macam mana tu? Kesihatan yang diperlukan dari awal. Dia, dia ada kes dah. Dia ada kes dah. Dia orang dah lapor, ada kes rasuah dan seterusnya. Orang laporkan. Ah, dan bukan dia SPRM dalam SPRM terus pergi. Tak ada, tak ada. Kita hendakkan SPRM terus bagi. Tak perlu kan. Jadi maknanya ada pemberi maklumat dan SPRM terus buat tindakan berkaitan dengan kes. Yes. Kita tak begitu. So, sekarang ni kalau SPRM nampak dia dia tak ada. Because katalah you seorang living beyond your means, but you have no case in the SPRM, tak ada case langsung. Jadi SPRM tak boleh pergi tanya kat you terus. Kita tak ke SPRM boleh tanya. Kalau ada orang, neighbor beritahu, katalah neighbor beritahu suruh-suruh, wah hebat macam-macam ni, maklumat yang dia terima, tak SPRM bagi notice terus. Dan boleh siasat. Dan minta laporan dan sebagainya. Hantar surat kepada your bank untuk memberi maklumat. Sekarang bila boleh menjalankan kesihatan, SPRM menjalankan kesihatan terhadap seorang orang kena tuduh suspek kerana melakukan kesalahan rasuah dan seterusnya, dalam penyiasatan tu bila didapati bahawa dia memang ada harta-harta disimpan, isteri dia ada duit, dia ada duit di luar negara, beginilah dia, bank dia, barulah boleh keluarkan notis. Jadi kita tandakan benda itu berlaku, begitu kita tandakan terus menerus SPRM on his own initiative, berpandukan laporan yang diterima dan reasonable, tetap dia terus pergi menulis. Dia minta declaration of wealth ataupun everything. Dia explain everything, everything. The source of your... Yes, yes. Dari segi pendapatan, kalau dia kalau seorang pegawai itu dia gaji dia berapa, dia kena berita gaji dia berapa, sebulanan sejak 3-10 tahun dulu berapa dia punya income, begitu lah dia. Very deep, very detail. Tetapi dia tak boleh pergi sekarang ni, hanya berpandukan kepada penyiasatan awal terhadap dia yang ada kes pun kita tak nak ditendakkan anytime, anywhere. Can you see the difference? Nampak? Jadi dengan cara itu kita fikir bahawa kita bagi kuasa yang yang lebih sikit kepada SPRM, lebih more punch. Apa-apa soalan nak tanya, mungkin saya ada itu kuasa saya ni. Ini yang bagaimana dengan corporate liability? Corporate liability. Jadi satu lagi, kita nakkan benda ni diperluaskan kepada private sector. Yang kita cerita tentang Section 26 tadi itu hanya pegawai awam saja yang mempunyikan mesyuarat dan sebagainya. Kita nakkan benda ni dikembangkan kepada private sector. Sebab apa? Badan-badan sektor pun banyak-banyak yang jadi. Private sector pun banyak yang foreign company datang, dia buat ada orang yang banyaklah involved private sector. So we want it to be to diperluaskan untuk meliputi private sector as well. Yang so yang ada 23 section? 23 tadi tu. Yes. Section 23 sekarang ni dia menceritakan tentang ni apa? Pejabat awam saja. Diluaskan. Diluaskan. Bukan berapa sikit. So far, Datuk, this recommendation dah pass on the report to PM? Yes, we have. Kita bagi statement. Dibentang dalam parlimen last session lah. Dah PM bentang dalam parlimen the last session. Last parlimen session. So, last. L-A-S-T. Last. So, last year lah. Last year was 3 months ago lah. Pada hujung November. Hujung November. Dah lepas. That was the last session of parliament. Itu minggu yang terakhir. And so far, has he gotten back to you guys? We have not heard. No. It will take some time. Right now, you know, PM is busy something, I'm sure. Maknanya sekarang,
sedang menunggu keputusan saja. Kita ya, kita menunggu respon daripada PM. Respon berkerajaan lah bermakna. Just pushing through the amendments. Yes.